Datuk Siti, selamat datang Meletup. Okay. Hai, hai. So Datuk Siti, soalan pertama, memandangkan Datuk Siti tercalon untuk bintang online Meletup, so boleh tak Datuk Siti berikan 3 jenis post Datuk Siti yang dapat banyak like? Okay, post banyak like, saya rasa saya, bila saya bagi post-post ayu macam tu. Kemudian post masakan yang saya buat dan dia amazed sangat. Kan, macam saya, wow, boleh masak ni, boleh masak tu. Tapi memang Datuk Siti tak ada masak. Simple je. Benda yang simple saya boleh masak lah. Susah-susah saya tak pandai masak. Dan juga yang ketiga, ya? Ya. Kalau yang post saya kepada Islamik punya quote semualah. Quote semua tu juga mendapat like yang banyak. Oh, okey, gitu rupanya. Datuk Siti tak nak share ke lagu apa yang akan dibawa untuk AME Ahad ni? Okey, saya bagi sikit je. Okey. Okay. Berpaut-pautan berpimpinan, beriringan meliti kehidupan. Lepas tu, satu lagi. Pintaku padamu. Oh, Datuk Siti bakal bawa lagu tu, eh? Okey, rugilah orang kalau tak tengok, kan? Okay, hai, kepada anda semua, jangan lupa untuk menonton Anugerah Meletup Era 2015 pada Ahad ini, jam 9 malam. Dan juga jangan lupa undi. Okey?